Hi guys, sis nak masak apa ni sis? Banyaknya bahan. Okay guys, sis nak masak mi kering Sabah ya. Okay, mi kering ni senang aja nak masak. Kita celur dulu ya. Macam kita masak Maggi goreng macam gitu. Okay, bahan-bahan yang sis perlukan, sos tiram Maggi. Sis perlukan kicap pekat, kicap cair, isi ayam, sedikit fishball. Kalau tak ada fishball, fish cake pun boleh. Sis letakkan juga sedikit mushroom hitam, ya, cendawan hitam, carrot, sweet pak choy, cili padi. Kalau tak nak pedas, kurangkan cili. Bawang putih kena banyak guys. Dan juga cube pati ayam Maggi. Pati ayam Maggi guys. Sos tiram Maggi. Kicap pekat. Kicap pekat.